Nanti kita keluar main apa yang betul. Sekejap, aku baik. Coming. Doha. Doha. Ah, siapa? Venro. Venro. Gila senang tu. Kau klik general je, connect. Let's go. Senang gila. Macam masuk command center sial. Okay, apa nak dapat? Jom, Dota tu. Klik, boom, masuk main. Siapa tengah stream ni? Tak ada siapa stream lah. Ya, aku try. Aku stream je. Aku bagi kau website. Berapa? Tak ada dulu aku main je tu. Tak, aku punya stream pun. Go live ni tak boleh. Aku memang dah download pun semalam. Download apa? Dota 2. Ya. Yeah. Andai kata kalau ada banyak orang nak main lah kan. So aku boleh jadilah player-player yang sampah yang kena makan kat belakang. Tu aku dah paste dekat ni. Ni apa dah YouTube eh? Tu aku main. Oh ni call live ke? Haa, live. Tapi ikut YouTube eh? Dah boleh start ke? Ya. Sambil-sambil. Tapi ikut YouTube eh? Dah boleh start ke? Ya. Siapa punya background tu? Z. Siapa aku punya background tu? Aku ke? Kau tak pakai earphone eh? Kau pakai dia, kau pakai earphone tak? Okay, aku dah cucuk earphone lah. Okay, betul. Aku gila tadi. Sebab YouTube tu pick up dekat ni eh, microphone lah. Interference dia gila-gila. Mungkin lah. Yeay. Okay, korang main dulu. Dah tak? Kau tu buat apa je? Main dulu ke apa? Main dulu je lah, lambat. Aku nak mandi yuk. Kau nak mandi jap? Boleh aku mandi? Boleh. Aku bangun tu pagi sangat tu. Aduh. Ui, nak main apa lah? Takkan main worker lagi? Ni, main apa ni? White tak ada. White kejap lagi datang katanya. Dia yang cakap tadi tengah makan roti cicah Milo eh. Kan? Uish. Oh, kau yang makan roti cicah Milo. Dah. Tu bukan dekat IG story kau ya? Itu. Main apa lah? Genzo main apa? Malas pula nak main hero yang leceh-leceh. Sniper je lah lagi. Senang. Sniper eh. Menarik kak. Aku swap stun, kau belu je. Tak, aku tembak je macam tadi. aku main kan tadi lah. Kan aku main sniper. Ha? Tak, aku main mid. Kau main mid? Eh, Genzo, kau tak kena hero ke? 10 seconds remaining. Oi, Nip. Nip. Kau buat air. 5 seconds remaining. Oi. Anip. Weh, ni kau nak main lawan bot. Ni kau nak main lawan bot. Aku rasa Anip ni buat air. Lawan bot je. Tak apa, boleh buat balik. Saya dapat madness je. Random. Aku tak sure komputer aku boleh main Dota ke tak tu. Kau
Kau pakai komputer apa tu? Pakai MacBook Pro 2012. MacBook Pro 2012. Tapi 16GB RAM. 16GB RAM, processor apa? Processor Intel i5. Ada nombor belakang dia? Biasa dah pilih tu. Oh, aku tulis I'm a beginner eh. I'm a beginner. Kau pakai madness tu ni. I call the shots around here. Kau tu nak kena select apa tu dekat ni? Oh, Dota apa tu? Mechanics lah. Aku ingat kau kat situ sekali. Nak start balik ke tak? Sabar tak boleh. Aku dah cakap aku buat air. Sabar lah. Tak je. Ingat dia dah ada. Lol. Excited sangat. Tak sempat. Saya tak sempat siap. Ha, siapa tu? Why? Apa nama game kau, Asap? Nama game aku? Maksud kau? Apa nama game kau kat lobby bukan? Oh, tak ada. Tak ada lobby. Kita orang main bot. And kau tak boleh cari game nak tu. Tak boleh apa? Tak boleh check game kau. Tunggu orang lagi. Cuba kau tanya Bebe jap. Tadi dia kata dia tengok money heist sekejap berapa lama lagi. Jom lah. Aku nak main zain sekali bot. Nak main bot sekali? Asa kau nak main bot sekali ke? Alah. Ya, kau tanya Bebe jap lah. Lepas tu kalau dia kata okey, kita main betul-betul terus. Kalau Bebe kata tunggu, so kita keluar kita main bot lama. Dia berapa orang boleh main je? 5 lawan 5 kan? 5 lawan 5. The battle begins. Oh, skewer yang dia ke depan tu eh? Tu menarik dia tu. Kau kena ada bling dagger. Kau bling, kau tarik. Tak. Bling, hentak tengah tanah dulu. Lepas kau tarik. Tolak. Tapi aku tak boleh pun asap kat. Macam nak cek game asap? Kau kena invite aku ke asap sebenarnya? Kau tak boleh join sebab game dah start lah sebenarnya. Oh, tapi kalau macam aku nak join nanti, aku kena buka dekat overview library ke, lobby list ke, bro? Aku tak tahu. Dia lain lah sebenarnya. Kalau kau nak main game sekali, kau join party. Oh, kena macam join benda lain lah. Go add friends to create a party tu kan? Yes. White bye. Bebe main yang nak main bot yang Q dia tarik ke depan Okay, jom. Lift. Venro. Weh. Tak tahu. Bullying ni them towards him lah. Impact tu ke hero tu. Sa keluar. Ni si White nak main. Eh, ajak Venro sekali, ajak Venro sekali, ajak Venro sekali. Venro. Venro. Haa. Kau tak ada dalam friend list tu, apa dah buat? Haa. Tak pernah buat aku Friend ID, friend ID. Yes. Friend ID Steam eh. Haa, friend ID. Kalau tekan profile kau ada tulis friend ID. Orang ni aku tak tahu video macam tadi. Sekejap. Ni Discord. Kan dekat Dota tu ada my profile kan. Lepas tu nama kau kan. Dekat Dota tu ni. Dalam main menu ni. Kan ada my profile kan. Baby main ni. Main. Oh ada Iskandar Shukran 88. Bukan nombor. Ada nombor. Kecil nombor. Friend ID. Your friend ID. Oh 1080. Okay. 122. 740. Because the mouse. Look at that. Okay, kau add dia dalam party. Iskandar Shukran 88. Macam mana pun add dia ni. Kau add dia dalam party je. Lepas tu aku add dia, kita ramai my add. Senang lah. Dia macam bank account sial nombor friend ID. Ken. Accept. Okay. Now, make sure origins open. Siapa tu? Add friend.
Dah tu. Aku dah nampak yang lain ni semua. Go to game properties and make sure you disable the animal origin in game for Apex Legends because it's going to fuck out. Ini Iskandar, kau jadi coach. Ha? Iskandar jadi coach. Asal Iskandar biar dia main sekali. Bukan, kata Bebe nak main. All pick. Ni je. Bot eh? Bot je. Tunggu Bebe lah. Haa, sambil tunggu Bebe. Okay. Apa hero best lah? Yang dah lama tak main? Ya, kiri dan kanan. Kanan, kiri. Tadi aku main pakai Shadow Shaman kan, gila. Aku main dengan bot 65 minit. Dah beri hampir kalah. Lepas tu menang. Menang pun sebab mega creep. Kalau jumlah bunuh, tak mesti kalah. Main dengan bot 65 minit, baik. Kelakar tu je. Okay, kau bagi aku. Aku tak tahu Shadow Fiend main sama lagi ke tak. Cantik tu Shadow Fiend aku. Walamak, handsome bae. Aku pakai Elfshaker. 5 seconds remaining. Shadow Fiend. Bagi aku solo mid dulu lah, sampai level 6. Asal lah aku yang solo mid kot. Asyik kau. Bot je pun. Haa, bot je pun. Saya nak beli tu. Apa lah. Siapa tiny tu. Apa Iskandar main tu? Kana ke ni? Kana ya? Aku tak sure, ni aku punya first time semua try dengan laptop ni. Mungkin macam lag ke apa-apa dia. Shadow Fiend. Sebenarnya tak ada. Okay. Apa, ganas ya suara dia. Shadow Fiend. Is call dengan aku. Kita lepak sini, Is. Lepak sini. So kalau nak main sorang-sorang macam mana, Sam? Kalau macam tadi you main macam boleh kau pergi play Dota. Lepas play Dota play bottom right tu. Lepas tu play with lepas bots. Kena main sorang-sorang lawan semua orang macam tu lah. Tak, kau lawan macam ni lah. Lawan dengan bot 5 orang. Kau sorang ada 9 bot. Team kau ada 4. Ada 4 ally spot lah. 30 seconds to play. Kau tahu berapa? Kau tahu berapa banyak aku spend dekat Shadow Fiend ni? RM300. Uish, mahal sangat tu. 150. Ya, kita tak payah cari Usham dengan bintang kecil tu. Aku beli dia punya ni. Nanti kita daripada sini, so kita terus sini. Arcana. The battle starting. Jom. Baik. Lama saya tak main Shadow Fiend. Is, kita block ni. Aku ajar kau macam mana. Kau block ni kau macam halang-halang dia je. Supaya into the fray. Supaya dia tak pergi. Dia dah jalan dah. Supaya dia tak pergi. Okay, kau kena last hit untuk dapatkan coin. Coin? Gold. Boleh lah juga. Bapak ah. Apa kau ni? Kau kena jaga dekat kau. Wait, kau dah start dah? Main dengan Venro tu. Okay, Venro kan? Ambil lah, ambil apa, access remote. Boleh tak? Okay.
Shoot. Ya, main dulu, main dulu, main dulu. Jangan tu lah, buat apa pula? Babi. Sakit. Shit. Jack, mati nice. Jack. Double kill. Mana bebek kata coach weh? Siapa pakai ni? Eh, cuma nak pakai aku punya super power ni. Super power. Level 6. Oh, level 6 boleh pakai. Bang. Kan level 6 boleh pakai ulti, yang lain-lain boleh boleh pakai around the way. Aku tapi kau jaga mana kau. Oh, kena beli mana eh? Aku 1, 2, 3 ni tak boleh tak boleh tukar eh? Biru bawah tu mana? Eh, aku 1, 2, 3 tau. Shoot. Oi. Eret lu, mat. Oi, eh tapi kau ada 5 kan? Kira tak ada. Main lu, main lu. Nanti bila session borak dah start tu tahu. Session borak eh. Hari ni tu. Hey, yang Chaos Knight punya passive ni berapa dia punya odds ni? Macam selalu je kan juga. Tak ada selalu kan. Dia ada odds ke? Tak ada by second kan. Dia tak tunjuk pun. Dia by timer kan. Timer kan? Oh haa, timer. Oh. Eh bagus lah. Patutlah selalu je dapat. Dulu tak macam ni lah rasa. Dulu tak macam tu lah. Dulu buy out. Haa, dulu buy out. Haa, dulu buy out Sam. Susah ni nak dapat tu. Tapi main buy out lagi best. Banyak. Oh, krik tu. Tapi susah, gamble juga tu. Ini tapi kan bila late game, kau attack laju tau. Banyak lah, keluar je by timer tak apa-apa efficient lah. Timer consistent tapi kalau late game tak lah. Tak kuat macam mic kau. Haa, yelah tahu lah. Mic siapa? Eh, Is. Ilah. Is, apa kau? Kenapa kau pergi? It's okay. Testing. Button Q W. Kau testing button Q W kau? Oh. Dia kena pilih turun QW tak ada apa. Killing spree. GG, top fit. Aku fit. Your top tower is under attack. Tak ada mana tu nak geng. Boleh tak nak geng tanpa mana? Ada lah satu kali Hayun. Kau lepak pakat belakang je Is. Tak ya. Ya Allah. Your middle tower is under attack. Jaya Amin tu? Huh? Jaya Amin tu tak? Tak jaya langsung. Oh. Mencuba. Bakat tu je belum datang, belum sampai lagi. Aku time belum sampai. Ah! Tolong. Tak saya Q tak jadi apa ni pun. Asal kau. Ada shortcut button nak pakai shaker punya ni. Boleh, ada shortcut. Apa maksud kau shortcut button? Macam nak pakai ability ke? Tekan Q. Pasal kau tekan atas tanah. Oh ya. Benu dah jadi gamer wei. Nampak aku quarantine dah mengubah gerakan. Quarantine eh.
Kau nak aku shackle lah apa, boleh tahu. Kau shackle dia telur kau, Cik. Haa, ambil, ambil. Ya, ya, ada kick, kick. Shackle the balls. Ambil. Aduh, kick, habis ke? Ais! Haa. Kau tak nampak ke mamat handsome kat tengah tu? Siapa sih? Okay, okay. Kau cakap siapa tu? Arcana guy. Siapa? Betul, aku tak tengok dia korang. Dia apa tu? Oh, ya. Yeah. Oh. Left click. Alah. Bangan. Aku dah. Dia general kelakar. Left click lah. Tunggu je menu. Missing. Ah, bunuh, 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 bunuh. Tak ada, tak ada, tak tahu. Ah, mati, mati. Jangan jatuh, ayah. Kelakar juga kau ni sebenarnya, Benro. Kalau kau pergi balik. Ben. Aku tak faham konsep permainan dia sebenarnya. Tak faham konsep Kau mudahkan je konsep dia, Benro. Dia klik plus kat. Aku rasa kau kena main CS, Benro. Game tembak. Beli tembak, beli tembak. Landbomb tembak. Please lah, ya Allah. Woi, dia ada tidur. Haris tengah main COD. Haris kat gua sebelah. Buku ni. Hundred health boleh lah ni. Eh, siaga dia punya air tu sakit. Weh, ada orang. Tak kena, tak kena. Eh, missing tau. Ada ada kungkar dah. Oh, sakit lah siap. Nasib baik tak kena east. Kena langgar kapal. Kapal lalu. Oh, so sekarang yang tiny punya tu dia slow macam tu eh. Dia bukan sekali stop kan. Tu. Mana? Tu punya trip tu. Jaya kan ni? Aku dengar-dengar macam jaya, bunyi macam jaya. Kenro? Tapi hari ni hari Ahad eh. Ahad depan power sikit lah. Ahad depan power sikit eh. Nampak. Allah. Don. Habis data, habis data. Apa aku buat eh? Orang mati. Weh, tu. Belakang. Kejar dia. Pukul dia east. Siapa dapat? Kalau ada benduk, siapa? Kalau kau ada benduk. Ya, kat tengah-tengah lah. Dah, lain macam. Let's talk about your captain. Dah kata abang datang. Jangan dia apa? Bantai bis. Three double kill. Bayu sakit bodoh tu. Bukan nak bling, nak bling macam combo. Jangan ambil bounty tu. Jack, jangan ambil bounty. Haah.
Aku tak tengok game kau pun aku tahu. Begitu. Kau tahu aku pakai hero apa tak? Shadow Fiend. Ni aku pun cakap tadi eh. Oh yeah. Okay, jangan ambil, Jack. Jack, jangan ambil, jangan ambil. Aku nak ambil. Ya, mudah-mudahan itu tadi. Yeah, ramai dah 3 mid. Boleh summon dulu kalau keluar. Ui, tak boleh keluar. Boleh summon $1,000 tu orang tu. Ha? Kau, ah. Terus keluar lagi ke 7-11 tu. Bagi. Dah rumah kena, tak kena. Tak, bukan. Budak-budak kat sini keluar artikel. Polis dah kan. Jangan nak kira. Satu. Dulu tiket mahal itu dua. Ha. Fuck. Malaysia sama berapa? RM1,000. Malaysia sama RM1,000 ke? RM1,000. Aku tak pernah kena sama $1,000 tu. Double kill. $1,000 gila sempat. Eh tak lah, dia tak buat acuan tau eh. Pasal dia yang agresif gila. Macam si dia agresif. Dia kocok. Tunggu creep. Tunggu creep. Creepalicious. Alright. Radiant structures are fortified. The enemy's bottom tower is down. Shit down. Drop it down, man. Macam demai. Nak kejap. Aku tak ada ward tau. Kalau aku nak check, aku tak main hack lagi. Asal kau tak naikkan satu at least. Aku penuhkan shaker dulu. Jangan ambil. Cun. Ambil je Jack. Mana Jack, kau ada ikat tak? Ada? Tak. Getok. Ui. Kenapa kau tinggal van dulu seorang-seorang kat top tu? Dua orang datang tiba-tiba. Iskandar dia tengah berdikari. Macam tu saja. Aku tengah naik level tu tadi. Fuck lah. Kena embus. Tak ada. Baru datang nak tolong dah. Dan lari pula. Tahu. Radiant have fortified their structures. Dah belah. Aku tengah ayamkan dia. Aku dah belah. Tangan. Look at that. Radiant's courier just got killed. Bottom missing. The enemy's middle tower has been denied. K
Okay, is kau batai ya. Double kill. Dia ada sesiapa yang kena. Mega kill. Triple kill. Uish. Kena lambung bae. Main lambung. Main lambung. Tower has fallen. Ah, nak aku ikat dah. Tak ya. Ya, biar pergi bottom lah. Bottom. Is. Hmm. Item azimat kau ialah bling dagger. Azimat bhai. Beli dagger kena beli kat mana? Kat rumah kau beli kat kedai. Kat rumah kau mah. Kas macam-macam tu sabar. Apa hal kau buka tu tayar tu? Aku nak tahu. Akan dapat. Bukan aku nak cash. Beli. Nak cash. Eh, ikat. Apa benda aku dah jauh kau. Oi, kau orang punya ke? Ha. Oh, dah mana kau, Jack? Tah. Jack, come on here. Your top tower is under attack. Oi. Aku tengah ikat VS. Tak sempat kas, ya. Baru nak keluar. Nice. Double kill. Oh, wow. Sakit tu mati batu sempat ayam tadi dia beli double kill unsort juga mati untuk orang. Babi dia gelak aku geram je. Tak sempat nak kas lah. Asal kau geram kan gelak-gelak comel pula. Function. Tadi oh shit. Cakap nak buat air tau. Lepas tu dia terus babi tak main campak-campak pula dia. Cakap aku nak buat air lah DZ. Aku terus start game. 18 sial mahasil. Midas DZ. Sentuhan Midas. Hand of Midas. Kenapa? Dulu dia yang di-convert gold dia kan nampak useless bagi aku. Ha? Yang dulu kan di-convert kit jadi gold kan? Ah, bagus tu. Ya ke? Ui, asal aku boleh bawa orang lain ni? Ni macam orang kedai ni aku jalan ni. Orang kedai jalan-jalan? Kau boleh klik kat orang kedai tu jalan-jalan. Oh, ya ke? Oh, kurier tu kau kedai bro. Kurier tu tukar atas barang lah. Oh ya. Nama kurier kedai kau panggil dia. Kau ingat ni FedEx. Wah, kena silent terus tak tahu nak buat apa. Oh, GG bro. Ah, laju pula dia. Bling dagger. Alah ni, jangan kek eh, siut gila kau ni. Kimak. Dia lari. Biarlah, biar. Aku nak asal tamak tu. Tak, aku nak. Ada. Tak, dia ambil semua kit tu. Oh, dia keluar api-api tu. Janji mati. Aku nak soul collector. Sebab satu satu hit tak. Aku baru hidup kan tadi mati. Ah, tak ada susah sangatlah tapi boleh. Aku buat punya suara macam dia dekat Gunung Sahara jauh gila. Macam mana? Gunung Sahara. Asal buat punya suara jauh. Kau kena kuatkan. Oh, aku slowkan white tadi. Patutlah dengan so, kau slowkan white tu.
Wat, cuma cakap Wat. Bukan kau, Wat. Okay, lah. Tadi kuat. Lepas tu kau sebutkan main kau, Wat. Tadi. Lepas macam kat Gurun Sahara. Is, belakang sikit Is. Aku rasa macam tak selamat. Kau rasa? Siut lah. Untuk tak selamat tu kau rasa mana yang demon tadi? Demon lah. Mana pula aku cari? Ha? Demon tu asap tu kan? Kan demon. Shadow Fiend. Nampak macam demon eh? Ui, cok. Baik kau datang, Zap. Boleh datang kat bawah, Zap. Kat bawah? Asap. Aku kat bawah kan? Aku kat top. Siapa ni? Apa? Nip, siapa? Nip. Apa? Ni, kat bawah ni ada tiny. Your middle tower is under attack. Ah, boleh tadi. Dia datang tu. Jadi. Kau nak ambil dari belakang ke macam ni? Ambil. Kau nak aku stun dulu. Satu dah hilang ah. Kau stun dulu. Hilang kau ni. Suka sangat cakap tu. Kapinglah. Oi. Dia kira hantu dah hilang. Jom. Okey, go. Biar. Pasal. Kena stun. Pantat. Aku kill. Don't let your middle tower. Aku mana tahu kau kat mana apa sel. Oh no. Yeah, baby. Kau orang kelakar lah. Macam ni nak ambil outpost ni, dah ambil lah. Oh shit, 3 orang. Your middle tower is under attack. Shoot. Betul-betul huliau. Betul-betul huliau. Aku datang outpost. Dah dah caw. Bila caw. Nice lah, nice. Babi kena cilok. Killing spree. Wih, imba bai. Tak ada heals eh. Alah, heals. Ada heals tak, Oi? Ada. Oh, keras. Tak punya skull basher. Okay, money heist. Level apa? Sekejap apa? Okay. Best. Dia keluar tu. Oh, ya. Lol. Senyap-senyap dah keluar dah. Air bu. Triple kill. Rempuh mood. Oh,
Dah, babi. Okay, aku dah raise lah. Kena, kena stand, kena stand. Tak ada, kau boleh raise sebelum tu. Kau nak tunggu last hit juga raise tu. Nalang tak dapat. Haris. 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 Tahu? Kalau aku cakap Shadow Riz bunyi macam Haris. Vendro masuk tak takut dunia wei. Lempuh je. Kau member beri kadi beb. Dia gantok macam dah barai dah tu. Dia gantok ni krip dah makan semua dah. Aku rasa asap kau patut tolong lah atas. Is beli. Oh dia memang pakai beli dagger je. Kau tak ada kasut ke Iskandar? Seru dia beli kasut. Dia tak tahu. Kau kena ajar dia. Kau buka shop item tu. Ada recommended item. Recommended ha? Tak kau beli lah benda-benda tu. Oh dia ada beli recommended lah. Ada recommended belah kiri kau ni ada early game, core item, late game tu belah-belah kiri. Oh, starting item, early game, mid game, late game, popular item. Kau nampak, kau nampak kasut tu, jangan lupa kasut kasut kau pergi kasut. This is not cool. Bottom tower is gone forever. Motor, motor, motor. Aku tak ada GP je. You really should look at your bottom tower. I don't think you want that to happen. Macam dong ni. Double kill. Hot stuff. Triple kill. Holy shit. Ultra kill. Mana satu lagi? Mati lah. Baiknya tolak. Jumpa tak? Tak jumpa. Tak apa. Push je. Dah tinggal seorang. Oh ni. Oh, alah, tak dapat ultra apa ni? Rampage. Tak apa. Tolak yang mid. Alah. Tolong aku eh. Backup aku, backup aku. Apa dia? Eh, tak ada jalan. Eh, kau boleh pakai kekuasaan kau. Kekuasaan kau? Masuk, lepas tu aku storm the ground. So, aku bling out balik. Storm the ground, yes. Ataupun kau ulti je. Aku slam. Slam dunk. Kat siapa? Wuih. Itu macam. Okay, dah dah dah. Tapi wuih. Tapi mati. Asal mati tu. Holy shit. Cibai. Sakit. Wuih, mana la ilah ilah. Ketarik belakang. Dah, chop, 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 chop. Holy shit. Ni dekat plan tak nak cawan. Ha, ambil kau. Laju sial ni. Okay.
try lah. Ulti aku 1 minit. Ulti 1 minit. Kapal lalu di mana? Rempuh mod? Alah, aku baru nak buka ulti. Aku dengar Vendro macam baru buka Echo Slam. Kau patut Echo Slam bila ramai-ramai tu. The enemy's bottom barracks have fallen. Enemies now. Mega King of Taras. Oh shit. Shield kena stun pula. Dari mana Abi? Oh, mana brother? The enemy's top barracks have fallen. Holy locket, kuat gila sel. There go the enemy's top barracks. Now have mega creeps. Benda je. Tiba-tiba tolak-tolak. Benda Razor. Ah, Razor, Razor, Razor. Wih, tolong pakcik. Lawan lah. Aku tak ada mana. Lawan. Aku tak ada mana. Lawan, dah ambil lagi. Lawan. Holy shit! Triple kill. Yes, sempat buat show, guys. Sempat buat show sebelum pecah. Rakus. Rakus eh? Baru Sherufin kan? Cik lawan bot boleh eh. So macam mana nak tengok stats dia? Kosong, bunuh, 9 mati, 9 kali je. Mana stats? Yang bawah tu, kosong, kau 9 punya, tu. Kosong, bunuh, 9 mati, 9 assist. So 33 bunuh, 2 mati, 10 assist. White lagi 28 assist ya. White mana tu? Zarif. Sub 3, 10. Bebe nak main? Bagi main tu. Okay, thanks guys. Aku nak mandi. Oh yeah, kau tak mandi lagi dia. Ha, aku sebenarnya nak mandi tadi. Sekejap, aku buat air. Apa dia? Tadi bot tu. Tak lag tu. Aku main ni pakai cloud ke? Bukan cloud lah. Aku pun tak sure. Tak. Kau download. Kau tak pakai cloud. And kau tak ada delay eh? Tapi aku tak ada graphic card pun bodoh kat sebenarnya. Sebab kau punya setting rendah kot. Oh, mungkin setting. Sebab Dota dia bagi semua orang main. So walaupun setting rendah boleh main lagi. Oh. Macam walaupun PC tak ada graphic card pun masih boleh main. Dia kena internet connection je macam tu lah. Yes, tapi kau main tadi kan? Tak ada. Tak rasa sangkut-sangkut ke lag ke apa? Tak ada? Tak ada. Visually, as in time smooth eh? Okay lah. Tapi mungkin macam dia punya
Logik juga. Mungkin kena try lagi kot, nanti tengok macam mana. Aku try yang play Dota tu dulu lah. Tak, sebab kena. Tadi tu pun agak bersepah juga dengan skill sana sini kan. Batu dengan aku punya api lagi. So kalau smooth, kau rasa smooth semua tu? Sebab lepas ni tak semua game yang banyak sangat api, batu, apa benda semua. I see. So kalau maksudnya kalau game tadi smooth, smooth lah. Tak ada hal lah. Boleh lah Ahad depan eh. Bebek come back. Panggil bebek come back. Asal tu jap. Aku nak mandi. Ui. Ui, main lu. Eh, dah habis tu, dah menang lah. Tak. Oh, dah menang. Geng-geng yang power. Aku tak bunuh satu. Okay, okay, aku nak mandi. Korang main. Okay. Ciao, Andrew. Ui, bukan Dizek nak tidur ke? Dizek pergi buat air. Masa ada echo lah. Echo? Tak dengar? OBS aku tak apa. OBS? Aku patut main Modern Warfare dengan dia. Aku dah confused dah ni. Haris? Haris main kat sana ke? Tuh, kau rasa nak Modern Warfare ke kau nak Dota? Aku tak tahu tu. Aku dua-dua macam balas ni. Sebab aku tengah tengok money heist balik. Tengok balik? Aduh. Bukan tengok balik. Baru nak tengok. Tadi aku pause. Oh, season sambung four. Lah. Apa tu? Season 4. Trash tu. Money heist dia aku tak cakap English kan? Banyak loophole. Ada lah, ada lah ya, English. Ada dub. Dub. Banyak sangat loophole lah. Dia banyak shortcut tu. Terus potong, terus jadi. Aku nak tengok season 3 episode 1. Ada UK. Ada Berlin. Ha? Berlin flashback. Ada flashback kan? Tu okey lagi. Four terus. Empat barai gila. Jawab benda sah quality macam ni kan. Apa jadi tu? Sebab sebelum-sebelum ni padu tu. Season 1 dengan season 2 padu gila weh. Dia satu part tu sebenarnya. Part 1 tu. Satu dengan season 2 tu sebenarnya satu season je kan dekat Spain. Ah, 1 and 2 tu lah. Part 1. 4 je kau tengok. Macam mana ada helikopter lah. Macam mana ada ni. Terus dia potong lah. Macam. Dia tak tahu akal lah. Weh, Darren ada weh. Jam eh. Shortcut tu. Fireman dengan Darren nak? Ui, jangan tu. Ben tu. Penat tu. Boleh wai. Boleh wai. Jangan. Dia punya member semua akun. Ni apa, legend eh? Jangan lah. Dia bukan akun pun. Betul wai? Ui, jangan tu. Penat. Oh, Divine tu. Oh, Abaddon. Divine tu, satu member dia. Macam mana? Kita ada ancient white ya? White mana white? Yes. Tahu? Oh, clockwork. Haa, tu divine by member dia. Tapi dia crusader lah. Beh. Dia crusader, member dia power. Eh, yang killings ni. Ya, aku nak game lain eh. Beh. Tebe. Yo! Ui, Haris by. Izmi ya? Tengah tunggu DZ. Berapa orang lah, fireman? Tak cukup fireman, kau jadi, masuk kau jadi fireman lah, aku boleh coach. Weh, takde lah, Vendru main tak? Vendru tak main, dia mandi. Bebe? Bebe main? Vendru dah pop cherry lah. Korang main luar tu game, aku tengah COD lah. Ya. Yeah. Jangan macam tu tu. Ya, yeah, last round. Jadi korang, dia aku datang view match. Last round cepat. Dulu yang Klings punya ulti apa? Hah? Dulu Klings punya ulti apa? Makan creep sama lagi. Tak silap aku lah, sama lagi. Summon an army of fiery range archers. Oh, dah lain. Dulu makan tu kan macam tak apa-apa kan. Makan creep lepas tu jadi kuat lah. Mana yang lalik lu? Saya tidur eh. Mana ni? Tunggu DZ. Oh, Leech.
Sinister Gaze. Bear. Push. Siapa tu? Bear. It's me, it's me. Oh. Maybe tak ada tu. Tadi Bear cakap je nak main baru tunggu kita habis game. Nanti kau beritahu dia orang. Kau beritahu dia. Tolong. Okay. Oh, Bebe nak main game tu ke? Dia tak nak main Dota pun. Oh, ya. Yeah. Tak tahu. Bebe ni kejap cakap nak main. Dia tak nak main. Dia nak main mana satu ni. Indecisive. Haris, Haris nak main ke? Haris COD. Oh, tak main eh? COD tu yang Wojek main semalam ke? Apa? COD. COD yang Wojek main semalam. Yang invisible tu. Yang kereta kebal invisible tu. Tu COD ya? Gila. Kau nak Dota ke COD tu, Faiz? Dia keluar tu. Oh, ya? Yeah. Dia pindah sana je lah. Yang kau on lah overlay tu dulu. Senang tu. Apa dia? Apa dia apa? Apa dia apa? Sebab aku skip-skip. Kau keluar macam mana? Kau main Dota lagi tak? Tak. Aku tunggu ni, tunggu DZ. Tunggu DZ. DZ buat air? Haa. Okay, boleh lah aku join kau. DZ masuk air. Okay, masuk sekarang. Saat oh, beli ni. Boleh nampak siapa. Oh. Siapa dia punya ni. Kacau dia overlay ni. Tak apa. Beli. Kacau. Disebabnya beli. Tak ada kacau. Iya ke? Dia baru fail tak lihat radar kat situ eh. Tak apa, tak kisah. Siapa nak masuk, masuklah. Cakap je lah. Betul? Silence. Sebab sebelum ni aku ada dua monitor. So aku letak aku punya Discord kat lagi sebelah. Apa? Streamer setup tu, sup? Betul lah kan? Kan? Tapi kau tak nak stream? Tak lah, sebab aku ada extra. Kau Karen kat rumah, Karen kat rumah kau kan? Tak. Hai. Macam mana dia boleh datang rumah kau? Itu je datang. Macam mana dia datang? Tak kena roblox eh? Pusing lah. Surat kerja tu. Oh bukan. Tak juga. Kalau surat kerja, time kerja je lah. Kalau tak. Kalau tak ni lah. Elak je lah. Nak balik rumah. Faham tak? Haa. Ataupun elak je. Satu lagi sebab roadblock tu, walaupun kau ada ada surat kan, dia jam jauh gila, panjang gila. Sebab bila dia tahan sorang-sorang tu memang dia makan masa. Lalilo is back. Alright, cantik. Eh DZ, lambat lah kau DZ. Basah. Lama gila buat air. Tuh. Buat beat sedap. Kick Venro. Buat beat sedap. Kick Venro. Sebab dia away. Fine main Jablai. Jom. Jangan semua on. Iskandar okay. Eh, Doom kena meet eh. Dia gimana? Zarif dah. Zarif okay, Zarif. Okay. Right. Boleh tekan kat sini. Oh, nak check. Oh, okay tak okay. Mana? Tekan apa? Oh yang tick tu eh. Haa. Tik bawah ni, ready check. Ready check. Go. Siapa eh, sorang ni? Dah, lima dah. Friendly match. Weh. Doom apa? Amda. Doom kena meet eh? Tak. Asal Doom meet lah. Perlu orang meet je. Tak, yeah. Zero boleh main mana-mana position sebenarnya. Berbekalkan ilmu. Kena faham hero tu je lah. Dan kecekalan. Tak, sudah. Aku macam malas nak main mid dah. Macam ni? Aku boleh main mid kalau nak sahaja. Bebe nak pakai apa? Tak, aku tak tahu.
Kau pakai Shadow Fin. Kau asal pakai Shadow Fin tadi? Tak asal. Lama tu tak main Shadow Fin. Eh, Faiz punya Shadow Fin ada api juga macam aku. Kan? Ke kau dah jual? Ha, tak ada lagi. Allah. Ada lagi. Kau dah check balik, cari balik. Haa. Sebab seorang tu dia tak dapat nak connect dalam masa yang diberi. Diberi apa tu tak? Diberi tahu ke macam ni? Yang diperuntukkan. Tahu kau ada cakap tadi sebab tu kau lambat. Lambat lah je. Sedap benda. Venom ke Doom? Venom ke Doom? Doom macam menarik tak? Dia bakar-bakar. It's your turn to ban. Tapi skill lah berubah Doom. Ada yang lain-lain lah. Ban vocal, slumber. 5 seconds remaining. Ui, invoker kena ban. Ban? Venro tengah main? Tak. Venro dah tadi. Dia dapat jari lah. Eh, siapa kena pilih dulu eh? 10 seconds remaining. Pilih. Tak, tak. Belum. Dah lah. Belum. Belum. Tengah lah. Dah lah. Nampak. Nampak. Dah lah, sabis. Is. Tak ni. Oh. Oh. Apa? Tolak 2 gol bae. Are you going to pick one or what? Oh. Oh. Pilih. 10 seconds remaining. Apa hero yang laju? Oh. Jalan laju. Gol. Tak boleh pilih Basilius. Diorang apa lawa kau punya mini ranger tu. Hey, it's your turn to pick now. Sekejap. Aku tak tahu skin apa kau ada sebenarnya. Tu bawah tu kan boleh tukar kan? Oh, ni. Ni lah. Dua tu je. Ini sabu boleh je feel lah kat fountain. Tak. Apa dia? Yang healing sabu boleh di kat fountain ke? Tak boleh, cuma bottle je. Elisaf tu one paling muse je kan? Habis yang dulu boleh isi tu? Bottle. Oh lain eh? Bukan ni eh? Magic tu. Per Nyx tu annoyingnya. Kena hilang ni. Lepas tu liat lah tu. Siapa? Nyx. Nyx. N-A. Oh ni N-A oh. Aduh shit. Hilang-hilang. Lepas tu kebal bagi tu. Tolak 2 gol. Tak banyak pun. Dragon Knight. Ui, Wind Ranger bye. Lama tak main, main je lah. Senang kan? Klik-klik kan? Satu je range. Okay. Tak juga, Shackle Shot. Tak boleh. Zarif. Boleh diusahakan. Phantom. Bagus demo. Ni PA ke? Dia orang macam power je buat. Main je lah. Aku pun tak ada idea ke. Oh ya, yeah. Kita tak ada carry. Sebab tu White kena pilih carry. Bijak demo. Tapi aku dari punya support tak ada lah. Gila-gila punya support sangat pun. Boleh lah. Bracer. Oh shit. Hoi, AA tu. Taxi 6 wins in a row. SAA. Power. Ada harapan nak menang. Apa dia? 6 win. Kalau bukan sebab aku. Sebab aku support je. Ah. Tapi tak ambil responsibility. Kan? Nak tu. Prepare for battle. Kan? Boleh lah Sam. Infernal Blade. Hari tu aku main demo tak ada ni. Sudah. Bila kau main demo? Betul. Demo lah ni. Infernal Blade kena cast eh? Tak boleh. Baby tengah ke? Demo lah ni. Yelah. Dah lain dah. Aku dengan aku top apa? Aku top. Kau top dengan Anik.
aku jaga white. Connect apa? Doom. Eh, aku atas ya? Aku atas dengan ni. Aku bawah. Fuck that. 30 seconds to battle. Eh, yang ini, yang Inferno Blade ni. Aku tukas. Aku ada. Ambil stun kan, Zai? Ada. Aku tak ambil E lah. Nak aku stun kan? Kalau tak orang tak. Kalau orang tak attack, aku tak nak ambil stun. Aku nak ambil letup dulu. Ya. Dah hilang. Let's get moving. Aku kena naikkan ni bau ni weh. Satu. Nak keluar ni cepat. Welcome to the secret. Oh, anik ni eh. Anik bottom eh. Tak keluar dia sebab tengah MCO. Bau ni naikkan satu ke? Apa dia? Devour ni. Devour ko. Satu ke? Kan dia ganggu jiwa dia. Bonus jiwa dia ganggu kan. Sebab money heist at season 4 habis dia tak habis betul. Asal kau tak sini lah. Tak. Oh ya. Yeah. Tak apa lah. Dia bukan perasaan aku letak pun. Tak suka dia macam ni. You nak tengok dah last kita tengok. Ayah tengok sampai habis. Ayah tengok you ya. You tengok apa sekarang? Tengok apa sekarang ni Zed? Haa ni Zed? Tengok apa? You untung lah tak tengok perempuan lain. Instagram main lagi perempuan tak seksi. Mereka ada 5 orang tengah dengar you cakap. Macam tu main. Rang dia? Bukan rang dia? Ni aku tak ada beberapa screen. Aku tak ada stun. Bebe, Anik, Zarif. Tukar ni. Susah ni. Zarif, Ashraf. Lianto. Dia kita main. Zarif pun live. Zarif tengah main Modern Warfare. Dia power tak main COD. Haa, boleh tengok. Try bagus tu letup-letup kau je. Tu dia tengok drama Korea. Flash landing on you. Letup rosak. Aku tanam dekat dalam tu. Tahu. Aku stun dengan aku tanam sekali dengan. Aku tanam sekali. Eh, aku buruh sekali. Dengan klik. Buruh. Baru. Boleh. Mati. Kau pergi level top white right? Dengan DZ. Siapa yang nak tukar lane ni? Tak ni pergi naik atas sebenarnya. Mana ni curi farm aku atas eh? Masih lawan ni. Kau pergi naik top dengan DZ. Apa ni cakap ni? Saya habis lagi 40 minit kot. Ani jangan pukul creep tu ni. Kau tolak creep tu lah ni. Biar creep tu. Tolak live. Jangan spam pukul creep. Ha? Tak apa. Yelah. Tekatan pun dia jangan pukul creep. Faham tak? Kena buat jadi habit. Lasi je eh? Haa. Yelah. Tak. Tadi kau clear creep cepat. Kau tolak wave. Oh sebab dia buka ni api tu. Bukan. Dia pukul. Oh pukul. Mati. Yes. Wait, kurier. Tak lagi jauh. Nak sangat. Dia missing eh? Dia missing. Oh, lion eh? Sedap mana? Oh.
Ui. Sikit. Kena tarik mana? Sikit. Kata kau terus lari ke tempat rune dia. Main. Sebab dia tembak itu, kau terus lari ke rune dia. Oh. Tak ada betul-betul lalu sebelah rune tu. Tak yalah, patut kau terus change rune, kau terus shortcut terus pergi rune dia. Oh, okey. Tak payah contest yang rune dia nak ambil tu. Alright. First blood. Baik, baik. First blood. The winner is first. Ada lagi kat sini. Oh, ada. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Oh, Lion missing. TA missing. Main diwak pula ni lah, malas ni. Member ni apa sedang ni? Memang lah, sama macam kita. Aku ni tak faham. Okay, biar. TA missing eh? Careful. Okay. Top miss. Macam miss. TA dia. Ada. Lion missing. Lion kat atas. Baru datang. Kita naik ya harga nan talisman. TA missing. Top miss. Dia ambil outpost kita. Naik. Dia ambil next. Okay, good. Coming. NA. Jom kotang. Kalau in case dia ada kat situ. Dek. All miss. Don't let your middle tower fall. Let me see. Level 6 dah cemis tu. Suara apa ya? Dia makan asap lah. Your bottom tower is under attack. Dia dah berani. Dia balik lah. Biarlah. Tak. Aku nak berani sial. Cikgu tu. Cau. Kau rasa nak lawan lagi tu? Alahai. Hai.
Jadi kami bottom. Babi sakit dah. Boleh tak? Boleh bunuh. Tak apa, dia beli kill kat buat. Okay lah kan. Weh, nak bunuh tiga tak? Tak ada. Your middle tower is under attack. Kalau kau datang boleh aku. Aku yang datang pun. Aku dah ada ulti kat. Go. Ani, gicet. Gicet. Dengan sini. Dia bawa member dia. Ramai pula member dia. Coin. White jaga white. Lion on the way. Lion on the way bottom. Tiga bottom. Dia kerja ambil ni je tu. Tak. The enemy's middle tower didn't know what to do. Eh, nip jauh nip. There's really no reason to stand for this. Lain. Eh, wait. Aduh, lambat tu. Double kill. Mana dia buat apa? Ogre tu dah attack lah. Has fallen. Okay. Happy Easter bro, Happy Easter bro. Easter Monday bro. Happy Easter gang. Ada orang kasi. Tahu. Nix. Tak ada ulti. Tak ada ulti pula. Tak ada ni. White dekat situ. Go. Tadi apa? Tak masuk. Di. Apa tak. Ada ward sini. Tak ada. Beri. Tak boleh. Situ tak boleh kan? Mati lah. Tak sangat tu. Jangan naik mesin. Jangan naik letak lah. Dia tengah ambil letak lah. Kau ambil meat farm aku. Meat aku, what? Dia tengah ambil meat pun. Aku tolong dia lah. Stabilize dia. Let's talk about your top tower. Your top tower. Fortified their structures. Jet, boleh buat apa Jet? Go. Yes. Go. Sama. Ya, 5, 4, 3, 2, 1. Dia hilang. Ada dia. We all love that tower, but it's better this way. Boleh lagi. Belum lagi.
Jom, jom engage balik. Jom nak guna. Tolong aku. Oh, ada dia lagi. SK menyelamatkan. Terima kasih kawan-kawan. Sand King Kamer. Belakang ada orang tu. Lagi. Bottom. Bottom ada dua. Lepak ward ke ni? Lepak ward sini. Tentu lah, dia tahu tu. Tak apa. Okay. Aku nak farm dagger sikit. Betul cukup nak beli MTB kau ke? Tak, aku buat dia cibu setengah eh. Alamak. AKB ni lah. Buru-buru. Sekejap lagi boleh lah. Mahal ni RM1,000. Bukan RM2,000. Duduk. Dah duduk, dah turun lah. Aku siroin lembab dulu. Top missing. Oh, sini. Beli wak-wak sikit lah. Siapa tu? Oh, ordered lah. Atas tu. Order ke mana? Ke atas. Beli asal. Atas ni ordered. Beli asal. Kelam je nak kena. Aku rasa confirm dia datang kat kau. Okay, Alkir dia, Oh, dia nampak kita, dia nampak kita. Nampak. Ada sentry, double sentry tak? On the way, dalam burung. Wat, ambil jungle farm, Wat. Kita tengok Wat jungle tu kau. Wih, boleh. Ni duit. Haa, boleh ke lah. Tak, kalau tak selamat lah. Kalau selamat, farm ni je. Dia orang kat top. Oh shit. Siapa tu? Nix. Lari kat aku, Stand. Kejar je. Kejar je. Nice. Kau agak yang bunuh kan? Ha? Aku? Bukan bunuh tu. Ha? Ada? Sentry? Oh, tak. Sekejap, aku nak kena back sekejap. Oh, baik tu ikat. Ikatan baik tu. Divisor blade ke? Why? Divisor. Tak ada vision right? Boleh main lah. Ada satu kat tengah, dua dah mati. Dua kat tengah. Okay, so mana ada satu je lah kat sini. Boleh lah tu. Ada asad dah, tak vision. Tak ada. Dia orang kat mid ni. Dua datang. Kata, dia orang kat mid ni. Dia ada PKP, Weh. Aku tak boleh. Kau boleh mati. Takkan dia tengah cast dia punya cock tadi. Tak ada radiance, dia radiance. Radiance. Siapa? Acemis eh?
kalau ada reward kita dah tak. Tapi aku rasa kalau kau bottle tadi kau boleh survive. Tak leh, bottle tak regen. Tak ada, tak ada, ada take damage. Ha? Bottle tak jalan. Kenapa? Dia ada ready take damage. Oh, dia hilang terus kan? Tolong top, tolong top. Bottom dulu ni. Ambil Tom dulu. Tak kosong lah. Bottom ni. Mati tu. Korang pergi push dulu. Bottom aku dah ready AP ni. Dia kalau nak. Ada, ada, ada. Go, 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 banyak, banyak, banyak. Aku apa dulu ya? Sekarang belum aku usap. Sorry, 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 sorry. Aku tak perasan. Kejar, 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 kejar. Alamak. Oh nice. Woi, tak ada drum mana ni? Dia nak mati ah. Ada, ada, ada ni, ada ni, ada ni. Tolong ah. Wah, tak kena. Sorry, sorry. Kejar, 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 kejar. Wei, wei, wei. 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 Kami saya belakang, kami saya belakang. Belakang. Kena rodok dari belakang. Bekup. Radiance. Level 18 ya. Asal kau doom dia dulu ni? Kena lari tadi kan? Tak. Ambil boleh tak makan. Tu semua jauh dah aku kan. Aku boleh buy bell. Nah, aku nak hidup lah. Baling je lah, baling je, baling je. Careful right. Apa dia tadi tak angkat lagi. Tak sempat nak keluar. Kan, kan. Beli item be. Tak aku nak get. At least career ke? Eh, dunia sini, dunia. Das, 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 das. Das, das, das. Siapa ada das? Tak ada, tak ada. Aku ada ward. Das tak ada ward ada. Ini, ada ni tadi. Dia ambil runu. Sayang. Order ni. Baby. Ada orang datang dari atas. Eh, budak, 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 budak. Ush, kat sini. Awak tak kena lah. Link, sneak, lepak sini, lepak sini. Ada ward, sini ada ward. Dia takkan datang yang kau, mungkin dia budak sangat. Tiga orang baru di ward jadi. Oh, ya. Yeah. Takkanlah dia fikir, tak ada fikir, apa, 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 apa. Tak. Abilah. Oh, asal kau kat mid seseorang tu ni? Sikit lagi 211. Doom lagi tu. Jangan tamak tu ni. Okay, okay. Kenapa, kenapa? Woi, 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 woi. Eh, eh, jaga, jaga. Top. Jauh sangat eh. Benro. Le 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 le. Hey, dia. Dia ada, dia ada bling ke? Lain. Masalah. Tak ada, tak ada. Tak kena. Tak kena. Demi, tak kena, tak kena, tak kena. Tolong aku, tolong aku, tolong aku, tolong aku, tolong, tolong. Boleh, boleh. Lari dulu. Aku nak selamat, aku nak selamat, aku nak selamat. Zed, mana ulti? Ulti, ulti, ulti. Dire's courier has been killed. Oh, guna courier eh? Guna courier. Let's talk about your time. Doom, Alchemist ni dengan Doom Planet. Ah, Doom Alchemist. Walaupun kau rasa nak tekan Doom dekat, hero paling dekat.
Doom Alchemist. Hmm. Sebab dia balik. Doom Nix lah. Kalau Doom Nix kita nampak dia kan? Tak. Nak nampak Doom dia nak kena nampak dia dulu macam mana? Haa. Betul? Tak, kalau dia hilang masa tengah kena Doom, kita nampak dia tak? Tak. Kau tak nampak? Tadi dia nak hilang kalau dia nak kena Doom, dia tak lekas apa-apa eh semua. Alah. Weh, anak jalan-jalan sorang-sorang. Allah. Nampak Ming tu. Nampak Ming tu. Tak boleh farm lah adik. Kumpul dia, kumpul dia. Ulti ada ages eh? Ulti 20 saat aku. Dia carry diorang lah. Tak ada mid. Dia ada apa? Dia tak ada item kan? Tak apa-apa. Tak sure. Sorry, tak ada. Dalam ni ada. Ada makhluk. Ada orang jahat dulu tu. Aku buat dust lah kalau in case aku. Hmm. Aku dah. Repair kit, mai. Apa tu? Regen. Weh, boleh heal ah, bangunan tu. Baik bagi aku perang. Aku dah hantar balik ke. Tak apa, tak apa. Dia orang mid. Dia betul, Nix dah ulti, Nix dah ulti, Nix dah ulti. Oops. Kat top. Tolong. Ada wound dia sini. Hmm. Lion tu. Boleh. Bukan, aku tak cancel. Tapi aku punya bling tadi sesalah klik. Kau klik dekat tempat? Aku misklik bling. Okay. Jadi lol. Dia ambil stun kudam punya dalit tau. Dah lah. Satu alchemy. Tak boleh lah. Repair kit dah tak boleh tolong lah. Memang tak. Alah, nambah sepitu. Alchemist dia farm hutan eh? Farm. Alchemist dia dah stack dah tu. Cool by repair kit. One more. Milo. Hah? Eh, come on abis. Pass game. Ha? Okay, like one more. Aku pergi sebelah sekejap. Tengok Aris. Hah? So, fine match? Eh, fine match kan? Betul lah.
Asal? Kau main tak? Siapa yang main ni? Main? Kau lah. Oh, ingat Faiz main tu? Tak, tak. Okay, fine lah. Eh, cakap lah. Kau ni terus buat something bahaya. Bukan dia cakap tadi. Faiz main ke? Aku main. Tengok, oh, semua okay. Tak tahu. Nah, semua tak tahu. Eh, semua tahu lah. Lebih cakap lah. Lebih cakap okey-okey. Tak dengar tadi lah, aku eh. Aku tengah buka phone. Lalu letak YouTube punya benda. Kau buka apa saya dekat gini dengan mak kau? Biskut. Asal kau bapak dekat gila dengan mic kau? Ya, tu lah. Bising gila sih. Jauh tu. Tak batal lah MPL ni. Sebab dia dah kemis lah. Okey lah tadi nanya, Pak. Tak sah, sebab dia ada radiance tu, sebab aku lupa lah. Memang dah kentang radiance. Oh, kantoi dekat radiance lah. Lucian aku mati bodoh je. Sebab kuat gila benda tu. Tak ada campur acid spray lagi. Asyik main melee je, main range lah pula. It's your turn to ban. Ya, hari tu dia main profit eh dia. 5 seconds remaining. Is it? Sanking, Bara. Dua je tak? Pakai Bara King. Nak aku main Rasta ke? Bara true. Susah sikit Rasta. Ni boleh je, try. Tinker lah. Ui, tinker jangan ni. Jangan. Jangan. Kau ambil low complexity je ni. Selalunya. Apa dia? Low yes. Complexity. Siapa? Nubububi. Bawah tu kan ada complexity. Tak. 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 Siapa? Anip. Sniper lah. Ha. Best lah. Kau main mid eh? Sap? Tak. Aku main spot. Kalau DZ ambil tu aku kena buat benda lain lah. Kau main mid. Kau main mid. Eh, tak boleh tu. Sekejap aku main aku tak pandai. Kau main mid, aku main position 4. Oh, shaker eh. Dia main position 5. Your turn to aku win ninja, aku tak pernah reti main ni. Kali kan? Asap, buka biskut kau tau sikit daripada mic kau. Bising tu asap. Dah cukup jauh, boy. Kalau kat tepi aku tepuk je ni. Takkan kuat sangat tu. Sorry geng. Faiz, mid yang kuat. Mid yang kuat. Your turn. Macam nak tahu mid tu kuat ke tak? Kau yang kena kuat lah. Oh, dia tak beritahu aku boleh buat dengan barang ni. Alamak, tak faham dia. Barang apa? Dia tak tunjuk apa yang boleh buat dengan apa kan. Bawa. Barang ni jadi apa? Jadi apa? Dekat dia. Belum lagi. Tak apa, nanti boleh beli. Ya tak hafal lagi. Eh, alamak. Sorry. Dia tak hafal lagi. Apa dia tu? Void spirit eh. Abang vengeful spirit. Ha. Eh tak, abang amber spirit. Tu dia. Rasta mid. Rasta jungle. Eh, tapi kalau aku dengan bebe okey ni. Eh, sekejap. Bebe kau apa? Oh, boleh nanggir aku, bye. Beza ni lah. FB, bye. Beza ni, kok. My quiver is full. Kok, Dezel lah. Kok, tak tahu lah nak cakap. FB carry. Kan? Prepare for entah penggumi. Tak payah naik shrapnel kan? Kau max shrapnel dulu ni. Ha? Ikut orang betul lah sebenarnya cara dia main. Kan, dia kan ada guide ni, ikut guide je. Tapi headshot tu penting ke?
Taking tak, pancing ikut, ke? Ikut guard di bottom lah ni. Kita kau pergi top. Haa, kau carry tu bottom. Aku boleh dengan easy, ada. Aku dengan awak di top. Aku tangkap dia sangkar tu kau tembak. Oh, take aim kena activate ke lah. Tak. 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 Kan? Passive tapi bila kau activate kau boleh double. Net, dekat sebelah aku net. Itu bila boleh double ke? Aku tak tahu, saya boleh take aim double. Extend the range of attack of sniper. Double attack for one net, attack. Net, sebelah aku net. Ya, sabar leh. Mati tau. Tiga orang sel. Tembak je, tembak je. Of course. First blood. Kimak sel. Oh, terbaik. Kalau tak sempat dapat. Dah dapat ikat dua elok lah, Wak. Eh, macam lah dia punya game. Tu penggol. Tembak je, tembak je, tembak je dia. As the arrow flies. Asal penggol dia tak. Asal dia tak attack creep tu. On my way. Sebab memang ambil lasik je tu ni. I gust onward. Tak, tadi creep kat belakang penggol dia tu tak attack. Already moving. Nah. Kimak tu. Of course. Try this on for size. You deserve nothing. I'm way ahead. Eh, bergerak-gerak pula lah lenat ni. Trik tersilap tekan. Bahaya sial. Cuma sial. Combat you away. Combat you. Dia kalau kena tu. Tu. I gust onward. I go. Already moving. Attack! India. Biasanya lasik dia ni ya? Haa? Lasik dia, dia punya hit memang lembab. Dia lembik sikit. On my way. Alah. Ui, sikit lagi. Mati, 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 mati. Nek, tembak nek. Nice. Terbaik awak. I'm way ahead. Another arrow in my quiver. Here, have an arrow. Masih mana tu dulu, kan? Hmm? Aku halau dia. On it. Asal white senyap je dua, white. Nak fokus ke? Of course. No. Tak ada communication pun dari tadi. Oh shit. Radiant courier has been killed. Eh? Attack. Buat apa ni? Eh, pasal. Got my wind up.
Nice. I gust onward. Axe is grateful. I go. I'm way ahead. Penuh sangat sampai kelakar saja. As the arrow flies. Of course. Tembak je. Bakau jauh-jauh. Ah, tembak je, tembak je, tembak je. Ambil kau. Bla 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 bla. Okey, cuy. Sudah tak kena. Terus sana. On my way. Already moving. Bounty. Every coin helps. I gust onward. Oh, macam tak best kan? Wish Allah, dia dapat level 6 tu. Wait. Ramai. Radiant's courier has been killed. Seku ni lah kasi dia. Mati lagi kuria aku ni. I'm way ahead. Dah kau letak tempat. Alamak. Tengok orang mana. Tengok orang mana kau letak aku situ. Aku tak letak arah tu. Dia tengah hantar barang. Kau tak jaga time dia hantar barang tu. Mungkin kau ke depan sangat. Mungkin enggak. Biasanya macam tu lah. I go. Ada tak warna? Tu. Kesitu masih ni. Barang dekat dalam kuria tu selamat tak? Antek. Selamat. Makan ni, Anip, Anip. Nice. Tengok ni, kalau shrapnel kau level 3 dah baik lah sekarang. Babi lah. On my way. Dapat. Get my point. Ada ikut aku. Oh, kena lagi tengah dah. Ambil. Aku jaga lane kau sekejap. Aku ni je. Sekarang dah tak. Pergi asap. Tak ada mana. Aku boleh start kan. Stand sahaja. Boleh lah. Apa-apa lah. Allah. Dragon Lens bisa. Kenapa DZ pergi naik atas tu? Kau DZ memang ke atas? DZ bottom tu dengan ni. Bottom tu dia dengan aku. Aku datang sekejap. Aku tadi tolong. Aku roaming aja. Around tak apa. Aku Mr. Rumor. Already moving. Bottom seorang ah. Yang apa tu? Pasal aku tak ada. Dari. Tak ada mana, Danik. Tak ada mana, wei. Tak ada mehek, tak mehek dah. Wei, ramai se. Tolong aku. Danik. Aku boleh shackle. Jangan shackle bahaya tu. On my dire way. Structures are fortified. As the arrow flies. Bab, even will you? I'm way ahead. Kau pin missing ah? Cima.
Your bottom tower is burning. Your bottom tower is under attack. Attack! Yeah. Nice. Kau dapat? Wild winds rising. Tak, dapat. Your bottom tower is under attack. Taste my arrow. Your bottom tower is bapa, on fire. Mana isu sia? Penggu. Your bottom tower is on fire. Penggu cenggu. Tolonglah bottom tu. Already moving. Sini sini. Go. Illusion ke? Macam illusion eh. Betul. Your bottom tower is on. You've got my wind up. Oh Allah. Tak biasa lagi ya. Tak. Your bottom tower is on attack. This could run away on you. Tahu. Already moving. On my way. Welcome to the secret shop. Macam. Man, penguin. I'm way ahead. Wait, jaga top balik tu, Wait. Kalau kau boleh dengar aku lah. Aku nak berjalan-jalan. Bunyi siapa tu? Alamak. Cepat Rizal, belak. As the arrow flies. Sakit bodoh dia punya tu. Poison tu. Kita tak boleh aim tu. Kita kena aim Dazzle tu. Dazzle lah. Jangan aim boy. Buang masa tu. Okay. Dizat. Jangan. Aku nak pergi. Pergi barang. Apa damage sniper ni macam? Kena ada item ni, kena farm. Susah nak last hit dia macam dah rendah pun tak boleh bunuh kan? On my way. Aku nak pergi missing. As the arrow flies. I gust on. Ramai. Aku tam. Pacak wak. Pacak wak. Asal masih ada dua kat base. Already moving. Your middle tower is under attack. Tak bantai mid dok. Fadi. Of course. Ya. Bling. Aku nak ada bling. Cancel lah. Go. Lari. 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 Bola. On it. Anik, okey Anik? Okay, good. Lambat ke kau? Kau beli barang apa tu, Anik? Macam pelik ke? Ada Ring of Regen? I go. Fostaff. Weh, jangan beli Fostaff dulu. Habis beli? Dia beli apa? Kau beli Dragon Lance dulu. Satu buat Maelstrom. Haa. Ramai. Bapak kau stuck aku kenapa tu? Bodoh lah TZ. Kau buat apa je? Aduh. Dia pergi trap aku. Aku dia trap aku dengan Watt. Aku selamatkan kau. Yelah janganlah pacak aku dalam. Aduh Jack. Aku bagi hadiah mana? Aduh hai.
Lagipun kau pacar awal sangat. Aku ingat kau dah kena tu, dia nak masuk. 50-50 hari. Sorry. The middle tower is under attack. Aku dah sangkut dalam ni, tak keluar lama. Lama eh, tak? Dah nak habis lah. Tak ada, pokok dah habis lah. Your middle tower is under attack. As the arrow flies. Back. Eh tak, tak ada orang invis eh. Mid. Your middle tower is on fire. Cantik, aku datang daripada bottom. Bottom missing. Yeah. Oh, nampak pula. Lama pula dia ni. On my way. Kalau ada pacak awak, kau dah boleh bunuh ni weh. Kalau kau ada arrow flies. Apa? Kita boleh. Motor missing ah. Mantap. Uish, aku tak ada ward tau. Uish, nasib baik. Nasib baik. Tolong. Dah. Weepin. Dah, cok. Eh, jangan ambil. Sorry. Madu asal. Elah. Tak. Tu kena jerit bhai. Already moving. Top jaga. Top. Oh, apa kat tengah ni? I'm way ahead. Ni kau punya skill bersepah sangat tu. Tu lah. Aku cakap shrapnel max dulu. Senang kau nak farm. Senang gila. Tak tipu. On my way. Percayalah. Sebab tadi aku dapat dua rapier. Already moving. Ingat ajak. Eh, dia buat sini. Asal dia buat. Aku dia tak buat. Aku dah habis tu. Tembi. Your middle tower is under attack. Ushalang. I go. Your middle tower has fallen. Aku pun keliru tu, Faiz. Apa benda yang kau buat tu? Yang penting dah mati dah datang. Itu je. Ya apa aku tak tahu. I'm way ahead. Allah. The enemy's top tower burned to the ground. Ada yang invis gitu. Tak tahu. Tak ada invis. Alamak. Auto missing, auto missing. Kau tak ada mana wei. Ada. Shit. Auto missing. Ada. Missing. Ramai ya. Cannot help lah bro. Tak, Kempin tadi di MB. Oh. Aku dihantar barang kat dia. Okay, aku terpacak awak tapi dia dah keluar pada dia orang kat bottom tu. Look who's back. Jaga, ni. Kak, benda ni memang lama eh. Boleh bantai kat bottom ni.
pergi aku tengah. Boleh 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 bantai boleh bantai. Satu control top. Satu kat atas, dua kat mid. Cari Seiko. Dengan dia nampak aku baca ward. I go. Dia saya tahu ke sini dah. Ha. On my way. Dia warded lah. Tak ada DP eh. Wah, mic gelap. Buka bottom eh. Kita boleh tak ambil dia. Weh, boss, boss, back boss. Ha? Siapa boss? Ani. Aku ada TP. The man do. Queen of pain do. Of course. So, aku dah lane eh. Push. Aku split push. Hit. Asal kau buka kat situ je. Alah pantek dah. Dah bi ya. Sampai bila dia dengan ni? Kejap ah, tak lama. Ikat. Tak ada mana. Kek gua di mana? Jangan. Patah-patah. Chop white, chop white, chop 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 ulti. Ulti white, ulti ulti. Nice. Kerja. Mana dia nak snipe? Bezel. Allah. Double kill. Sedap. Boleh wei. Good game. On it. Push. Pan Dragon Lance buat Hurricane Pipe eh? Maelstrom, Maelstrom. Oh, 4 staff eh? Maelstrom, tak, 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 tak. 4 staff tu lambat lagi. Maelstrom tu. Maelstrom, Maelstrom, Maelstrom. Maelstrom. Punya ni. Bagus. Alamak, top tower. Oh. Sakit shit. Your top tower is toast. Taubat, taubat. Apa? Taubat. Top missing, top missing. My next arrow will find its mark. As the arrow flies. Already moving. Top missing. Bermain tu ni. Okay. Ya, jaga. Kau dah tinggal tak? Ini, ini, ini. On my way. Sebelang kau. I go. Of course. Your bottom tower is burning. Top missing. Your bottom tower has fallen. Dia every berapa minit ah? 10 minit, 10 minit. Tolong top, tolong top. Eh, selamat ke top rule. Ramai missing. Dia cakap tolong tu. I'm way ahead. Aduh, batu aku ambil yang tu eh, buat Philosopher's Stone eh. Ya, yeah, apa-apa. Ada bengko. Oi. Alamak. Wilson tu tak apa. Tak tahu. BPM lah tu. Apa dah? Pilih masa stun lah. Haa. Tak go je. Tak masa lah. Dah sepak okey lah. On my way. Oh shit. Ada bola datang.
pijakan ni, Man. Pantek. Sakit siang betul. Ni belah ni. Bapa. Ada echo slam, ada apa? Echo selama jama. Dia dah kuat gila ah. Daga ah. Aku daga ah. Your middle tower is on fire. Tu ada kan. Your middle tower is under attack. Kenapa? Your middle tower has gone down in flames. Eat pati. Sini kau. Another arrow in my quiver. Aduh. Uy, sedap pula. Semua hilang eh. Already moving. Roshan has fallen to the dark. Bye. Of eternity. On it. Combo combo, by the way, ada Kunope, ada Shaker, Business. Yui. As the arrow flies. Tak kira. Tadi TV. So. Ciao. I go. Kau dah ambil Titan Sliver, what? Ah, tu kau nak lah. Ah, tak, kau pakai. Kau nak ambil lah. Top, coming. Tak, aku pakai Vampire Fang. Tak ada orang. I'm way ahead. Your top tower is under attack. Kena pecah-pecah sikit. Kalau kena sikit. Dire structures are fortified. Jangan bantai belakang. Selama jamar. Dah hilang aku boleh burst dia sekejap je. Lepas tu main dia dah. Your top tower is on fire. Radiant structure. So what jadi laju weh. Top tower is under attack. Kau nak aku bye-bye weh. Ya lagi 2 saat. Your top tower is under attack. Tengah main-main gila ni. Masih masa dia sikit. Tak hack dia. Hack sepatu buat dia. Your middle tower is under attack. Of course. Aku buka ward dia. Aku halau dia. Go. Jauh lah pula ni. Sakit bodoh. Mak betul lah. Kenapa? Astaga. Dua bola tu sakit tu. Dia silap aku ada buat aku tu. Killing spree. Your top tower. Your top tower burned to the ground. On my way. Ya, dia menang. Alhamdulillah. Mati dengan medang ke? Your top barracks are smoldering. Apa
sampai dua hit. Jom. Aku tak mampu. Your top barracks are under attack. Wei, jangan masuk macam tu. Jangan duk. I'm way ahead. Checker sikit. Siapa-siapa lah yang boleh. Siapa yang boleh lah. Go hack dulu. Nice. Aku selamat Jamal. Akilah Pengulia. Hati. Apa? Dah hati. Aku dah hati Pengulia lah. Tak mati tu. Defend. Dia tak mati. What the fuck that bezel ni tu? Simak tu. Come on be. Alamak. Wah. Dia pergi lah ke? Weh, dia patah balik ke? Mas. Mbak mami tu tengok. Tak boleh, tak boleh. Penggu dia imbau eh. Asa kau tak try bunuh Faceless tadi? Siapa aku? Aku dah ulti Pengulia tadi, mungkin dah naik balik tu. Dazzle tu. Oh, the man tu eh? Guardian Griffs eh? Oh. Dazzle heal. Already moving. Welcome. I gust onward. Your bottom tower is on fire. Boleh jenak betul? Unkillable lah. Tengok dia dekat. Oh, tak dapat. I'm way ahead. Dapat. Tak dapat. Bawa mati tu. Dah. Aku dapat ajam dia. Aku tak. As the arrow flies. Betul. Tolonglah mati. Your bottom tower is burning. Tai. Aku selamat jamah. Your bottom tower is toast. I go. Your top barracks are under attack. Gotcha! Sakit sangat. As the arrow flies. Special. Your top barracks have fallen. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower burned to the ground. It's not time yet. Your middle tower is burning. Your bottom barracks are already moving. There's the holy locket, right? The amplify heat left. Your bottom barracks are under attack. Makanan. Tak jangan main betul dia je tu. Sedap sangat tu. DJ mati tinggal ward dia. Orang mati tinggal landak. Ni tinggal nama. DJ tinggal ward. Tinggal ulak lah. Tak kena. Sakit siapa pula. Bola tu tak sakit. Benda lain tu yang sakit. Benda lain yang sakit dengan bola. Apa benda siap? Dahlah biarlah dia menang tu. Dia je tu. Dia takkan menang. Dia full pun dah jauh hangat tu. Dia takkan menang. Weh, dapat bye. Biar dia menang tapi biar kita bergaduh. Yeah, betul gaduh je. Ya, aku tak bayar pula. Already moving. Your ancient is under attack. Cepat. Allah. Attack. Ini. Okay. Kau ni kita ni. Jam dia refill orang tengah sampai ni.
Tak sempat. Kalau hidung ni boleh je. Buat kena carry. Tak puas tu, siut lah. Esok ada lagi. Esok eh. Apa dah? Pulau tu. Training. So Isnin kan, damn. Haris. Bukan, aku Haris tu. Baru habis ke? Dah. Habis. Apa hari Haris tu? Saya kena He-Man. Eh, Blizzard sekarang dah boleh pakai Google eh? Eh, tak tahu. Hah? Blizzard pakai Google? Ini? Ni? Boleh Blizzard Entertainment choose account, boleh sign in with Google. Oh ya, boleh-boleh. Google dengan Facebook. Oh. Haa, boleh-boleh. So, aku nak cuba beli COD ni. Dulu tak boleh eh? Oh, tak tahu tu. Boleh-boleh. Sebab hari tu je tiba aku tak boleh, dia nak log, dia tanya aku login, so nak pakai Google atau Facebook. Jam. Weh, kau berapa dah ni? Woi! Wei, deh. Join stream. Gua dah sial. Tak habis dah. Tak habis dah. Selamat. Kalah teruk sial. Kalah teruk. GG. Buat apa? Asap feed. Ui, asap feed. Pengguna imbas sial. Aku feed kan. Cibai. Tengok siapa feed. Siapa mati paling banyak. Siapa? Siapa? Faizah 410. Ya. Yeah. Ha. Huh. Kira tu berjuang demi rakyat. Faiz dimaafkan. Aku dah berjuang demi rakyat lah. Faiz rakyat dahulu kan. Kau tak dimaafkan sah. Sah. Jago cu, main apa? Jago cu, barat room. Shadow Shaman. Rasta. Rastafari. Rastafarian. That be good choice man. Ha. Apa ah, kau ingat wei? Tapi ku choice man. Udah bertahun-tahun. Kita main ni lah tap. Warcraft. Look at them go. Look at them go. Look at them go. Which doctor? Look at them go disruptor. Bukanlah. Which doctor? Which doctor? Oh, pacak Bob ni nari eh. Look at them go. Look at them go. Apa semua webcam ada stok ni? Kau cari webcam ke? Oh. Ada satu webcam tu bagus, Bebe. Apa tu? Aku tak ingat tapi dia 400 lah, mahal lah. Mahal tu tak bagus. Uish. Mahal maksudnya tak bagus memang. Kalau bagus dia murah. Tapi banyak streamer guna tu lah. Ya, aku cari apa nama dia. Aku nak yang simple-simple je. Yang Shift Malaysia semua ada stok tu. Logitech ni. HD Pro. C920. C920. Yang tu mahal. Nah, mahal lah. 400 lah. Tapi Logitech ada banyak yang murah ke? Ada yang 150. Semua yang murah ada stok tu. Sebab tu lah murah. Beli, beli yang mahal. Dia tak boleh murah sangat lah. Murah je orang beli lah. Aduh. Ni. Ah, China. China tak boleh. Kan kita boleh sambung lah soalan apa discussion. Tapi aku rasa Shopee pas. Ada lah yang simpan Logitech banyak. Discussion apa tu Vendro? Kan discussion apa tu? Best semalam cakap supply dengan demand, ekonomi. Sekarang aku rasa webcam in demand tu. Aku rasa kita dah time masa kita invest dalam Logitech. Oh, logik ke tu? Logitech under company apa? Dia cakap apa parent company lah? Makeup in demand sekarang. Makeup. Sebab sebab banyak orang macam buat TikTok semua macam diorang pakai makeup kan. Oh, Microsoft lah Logitech. Mana boleh beli Microsoft mahal. Oh ya. Yeah. Boleh. Microsoft murah tak sekarang. Tak tahu pula Logitech bawah Microsoft. Tak ada. A small stake of the company is owned by Bill Gates Foundation. I see. Logitech ah. Tapi Bill Gates macam own semua benda. Banyak tu Bill Gates.
download games. C615 tak okey. Mahal juga babi lah. Yeah, Call of Duty Modern Warfare kan. Oh, ada pass tu ke the max. Ah, macam ni. Oh, sup. Huh? Sup, laptop Asus TUF okey ke kan? Okey. Dia aku antara ambil ROG dengan biasa. Dia bawa sikit sebab pada ROG. ROG mahal. TUF macam mid-range. Haris tapi pakai TUF. Haris pakai TUF. Tak ingat, yang tanya dia. GTX 160. 160. Ha, ada, ada. Aku tak ingat. Kau tanya Haris. Tak apa ingat. Tapi aku tengok ada 160 Ti tu dapat harga 4,000 je lah. 1660 Ti. Murah tu. 4,000 okey lah kot. Ah, 4,000 murah agak lah je. Ha? Aku, aku bila? Tak, untuk okay, aku masuk tidur dulu eh. Okay, good night. Ciao. Good night. Kat tu laptop, kalau dapat 1660 Ti tu kira dapat 1,000 tu kira murah lah. Selalunya dalam 4,500, 4,000 lebih lah. 4,800. Okay. Laptop built-in tapi mic ni macam tak function kat eh? Laptop lah, laptop yang built-in mic. Penting ke built-in? Tak function. Tak function, tak function. Function lah. Mic kau, kau kena guna tu ke? Kau kena guna yang yang besar bulat tu? Tak, tak payah. Dia kelar kabut eh. Yang tu, yang yang besar. Aku dah beli dah mic. Mic yang orang, aku beli hari tu. Orang beli untuk interview. Yang untuk menyanyi tu kan? Bukan, ni untuk orang interview. Yang dia click mic tu. Click mic ni? Yang tu, aku makan yang untuk untuk menyanyi je. Small. Ha, small. Motion dia untuk menyanyi. Sebab mic, mic tak penting sangat. Dia kena ada kau punya yang depan tu. Apa benda? Oh, condenser. Ha, condenser. Condenser yang penting. Ha. Kelang kabut sangat nanti. Condenser. Eh, kalau kau tak ada condenser nanti buzzing tu. Kibas tu, buzzing. Bas lah ya. Sebab kita orang pernah cuba recording Blue, Blue Yeti. Dek, aku aku ni GTX 1050 usah. 1050. Faiz. Ya saya. Blue Yeti. Apa tu? Nama mikrofon.